Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad dimasukkan ke Institut Jantung Negara IJN sejak Isnin lalu. Perkara itu disahkan oleh pembantunya, Sufi Yusof, menerusi aplikasi WhatsApp hari ini. Difahamkan Dr. Mahathir yang kini berusia 99 tahun dimasukkan ke IJN bagi menerima rawatan kerana batuk. Namun pembantu Dr. Mahathir berkata dia tidak dapat menjelaskan dengan terperinci tanpa kenyataan perubatan rasmi buat masa ini. Sejak beberapa tahun lalu, Dr. Mahathir sering mendapatkan rawatan di hospital akibat pelbagai penyakit termasuk serangan jantung. Kali terakhir beliau dimasukkan ke hospital adalah pada Januari lalu dan menjalani rawatan hampir 2 bulan. Beliau dimasukkan ke IJN pada 26 Januari lalu untuk rawatan jangkitan dan pemerhatian sebelum dibenarkan keluar pada 18 Mac lalu.